$12 saja tahu. Sangat murah. Sangat murah berbanding dengan dekat Malaysia. Hai semua, apa khabar semua? Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Terima kasih kerana masih mengikuti channel Mr. A.A channel. Untuk konten kali ini, Mr. A.A nak berkongsi dengan semua tentang sambungan kepada macam mana percutian Mr. A.A bersama dengan rakan-rakan pergi ke Phnom Penh, Cambodia. Pergi ke Cambodia di mana yang dinyatakan sebelum ini Mr. A.A pergi dengan 3 orang rakan. Kita orang naik flight Asia. Daripada KL tu, daripada rumah rakan, malam tersebut kita orang tidur kat rumah seorang kawan misi ataupun kawan jijul rasanya. Kita orang bermalam lah dekat area tak jauh daripada airport. So pagi tersebut tolong juga rakan tersebut tolong menghantar kita orang berempat ni pergi ke airport. Terima kasih banyak-banyak sebab sudi menghantar. So, sampai airport awal lah. Biasalah budak-budak yang baru first time nak pergi ke luar negara, saya takut lah. Mestilah pergi ke airport sekurang-kurangnya 3-4 jam mesti dah berada dekat airport kan. Taklah macam sekarang ni. Kalau sekarang ni Mr. A.A kadang-kadang berani mati juga last minute sampai dekat airport. Kan ditinggal flight baru tahu kan. Sampai dekat airport, tunggu dekat airport lah awal pagi tersebut sebelum flight tersebut berlepas. Perjalanan daripada KL pergi ke Phnom Penh, Cambodia memakan masa lebih kurang sejam lebih saja, tak lama. Jadi dah sampai. Dalam flight tersebut, Mr. A.A duduk dengan Mizi di gambar ni lah. Tapi yang 2 orang lagi dia duduk asing. Setelah kalau AirAsia, kalau kita tak beli tiket tersebut, mereka dah akan tentukan kedudukan ataupun tempat duduk kita tanpa kerelaan kita lah kan. So nak buat macam mana, nak berjimat-jimat, so kita orang ikut sajalah dengan Asia tanpa bayar tambahan. So bila sampai dekat airport Phnom Penh Cambodia, waktu tu agak kecil, bagi Mr. A.A agak kecil lah. Memang memudahkan kita orang yang masih baru first time lagi pergi ke Phnom Penh Cambodia. So rasa okey lah, taklah rasa seperti rusa baru masuk kampung kan. Sampai dekat airport, so kita orang check in and then dekat immigration pun senang saja, tak ada masalah, tak ada berlaku masalah. Dalam flight tadi perjalanan tu kita orang ada bincang lah dengan rakan-rakan sebelum pergi tu. Kalau ada tersempat dengan orang Malaysia, so bolehlah dapatkan tips ataupun tanya-tanya lah, and then bolehlah sama-sama sekali nak pergi ke mana dan sebagainya. Tapi rupa-rupanya tak ada. Bila kita orang tengok dalam flight tersebut, memang muka-mukanya ialah muka-muka yang bukannya orang Malaysia. So kita orang mau tak mau kena redo sajalah. Bila sampai dekat Phnom Penh, Cambodia, kita orang sampai dekat airport tersebut, keluar daripada immigration semua, kita orang pun dapatkan taksi. Sebenarnya ada satu lagi kenderaan yang murah dekat situ, iaitu tuk-tuk. Tuk-tuk ialah antara kenderaan yang murah dekat Phnom Penh. Tetapi kita orang memilih untuk menggunakan taksi disebabkan kita orang baru first time, rasa takut jugalah sebab kita orang kan bukannya orang lokal, so tak tahu apa yang boleh berlaku dekat negara orang. So nak jaga keselamatan kita orang naiklah taksi yang bermeter. So
daripada airport pergi ke area bandar, kita orang minta hantar dia pergi area Central Market, iaitu Pasar Temeh. Temeh macam tu lah kot, Temeh kot. Kalau ikut ejaan macam Temeh je bunyinya pasar tu, tapi biasa orang sebut pasar Central Market. International sikit kan bunyinya, area-area situ saja kita orang minta. Tapi driver taksi kita orang ni waktu perjalanan dia ada juga tanya kita orang nak stay area mana dan sebagainya, tapi kita orang tak nak tahu. Kalau dia yang suggestkan hotel, confirm lah dia akan dapatkan hotel yang mahal dan sebagainya, ataupun dia akan dapat commission daripada hotel tersebut. So kita orang ambil keputusan, kita orang sampai dekat area Central Market tersebut, kita orang boleh cari sendiri mana-mana hotel yang murah. Sebab melalui pembacaan Mr. A.A sendiri sekalipun, dekat area tepi-tepi Central Market tersebut banyak hotel murah. So pemandu taksi pun akhirnya menghantar kita orang dekat area tak jauh daripada pasar Central. So kita orang pergi beberapa hotel, seolah-olah macam buat survey lah pula pada pagi tersebut. Awal pagi, lebih kurang pukul 10, pukul 11 kot. Sebab cuaca dekat sana pun hampir sama dekat Malaysia. So tak ada masalah lah, kita orang tak ada rasa kejutan budaya dan sebagainya. Cuma orangnya berbahasa Cambodia. Kita orang pergi ke hotel, dari hotel beberapa hotel kita orang survey. Akhirnya kita orang buat hotel. Bukannya hotel, sebenarnya Happiness Guest House. Dia guest house. Mula-mula kita orang fikir guest house ni macam hostel. Dia mungkin konsep dia bukan hotel. Sama ada dia macam stay ramai-ramai dalam satu bilik asrama, dom kan. Macam tu lah kita orang fikir. Tapi bila tanya-tanya, survey tanya nak tengok, boleh tak nak tengok contoh bilik. Dia pun tunjuklah owner dekat guest house tersebut. Dia pun tunjuklah, ni macam hotel budget, hotel murah dekat KL macam tu, lebih kurang macam tu juga. So kita orang pun tanya berapa harga semalam satu bilik ni. Dia bagi tahu satu malam ialah hanya $11 saja tahu. Sangat murah. Sangat murah berbanding dengan dekat Malaysia waktu 10 tahun yang lepas. Sebab kita orang pergi pada tahun 2011. Tahun 2021 sekarang tak tahulah, mungkin harganya lebih tinggi lah. Jadi waktu tu pergi duit Malaysia kurang daripada RM50 rasa kawan semua. Dekat Phnom Penh ataupun Cambodia ni kita boleh gunakan dua mata wang, iaitu pertama kita boleh gunakan mata wang Cambodia sendiri, iaitu mata wang lokal, iaitu Cambodia Real, KHR. Sebelum pergi ke Cambodia, kita orang dah tukar duit juga. Berapa duit? Wang Cambodia ni rupa-rupanya ramai juga orang yang guna currency dekat Malaysia rupanya. Jadi kita boleh tukar duit dekat mana-mana tempat money exchange dekat KL, area KL. So kita orang adalah tukar berapa currency lokal. So dalam masa yang sama, memang Mr. A dah tahu sewaktu sebelum kita orang nak pergi, kita orang dah survey dah yang selain daripada menggunakan currency lokal, boleh juga menggunakan currency dolar. Sebab mereka menerima duit dolar Amerika, tu, yang tu. Orang tukar dua currency untuk lebih selamat. Sebab kadang-kadang apa yang Mr. A baca melalui pembacaan, kadang-kadang mereka ni akan menggunakan duit. Kalau kita guna duit dolar, lebih murah lagi. So backup kita, orang pun tukarlah dua-dua jenis duit. Okey.
bila kita orang dengar saja $12 saja, kalau convert pergi duit Malaysia, memang waktu tu kan harganya memang kurang daripada RM50. So rasanya sangat murah, sangat berbaloi dengan keadaan hotel. Hotelnya ialah satu bilik yang ada master bedroom, and then muat untuk 2 orang. So kita orang asing-asing lah, 2 group. Saya dengan Mizi duduk sekali, and then OP dan Hijol duduk sekali satu bilik. So kita orang booking 2 bilik. Sebab apa kita orang memilih hostel ataupun guest house tersebut? Apabila kita orang survey antara hostel ataupun hotel-hotel yang kita orang pergi area berdekatan dengan central market tersebut, kita orang tengok hostel tersebut, pertama ialah dari segi keselesaan hostel tersebut. Hotel lah, tapi nama dia guest house, tapi konsep dia macam hotel dekat Malaysia lah, hotel bajet. And then kebersihan okey, tak ada masalah bagi kita orang. Kedua ialah disebabkan harga dia memang murah bagi kita orang, memang sesuai lah, padan dengan bajet yang kita orang mampu kita orang bayar waktu tersebut. Dan ketiga, kita orang pilih hostel tersebut ialah kerana lokasi hotel tersebut tak jauh daripada central market. So bagi memudahkan kita orang nak pergi ke area central market, so kita orang pilihlah guest house tersebut. Perkara yang paling menarik ialah cuma central market saja Mr. A.A dapat tahu. Yang tempat lain tu adalah beberapa tempat yang lain, tetapi tak berapa famous ataupun tak berapa menjadi tempat tumpuan oleh para pelancong. So mau tak mau kita orang pilih kawasan yang sangat berdekatan dengan tempat yang nak kita orang tuju. Tempat lain tu mungkin kita orang boleh pergi, kalau sempat pergi, kalau tak. Okey. AA rasa itu saja sharing untuk kali ini. Semoga bermanfaat siapa-siapa yang berminat untuk pergi ke Phnom Penh, Cambodia. Bolehlah cuba browse, ataupun zaman sekarang ni bolehlah guna Agoda macam tu kan, ataupun booking.com. Zaman dulu memang payah sikit lah kalau korang cari dalam Agoda ataupun booking.com. Memang tak keluar mana-mana hotel yang semurah macam tu dekat area mana-mana tempat. Memang agak susah lah sikit. So ini ialah antara tips yang Mr. A.A dapat bantulah kepada korang. Daripada tu tadi, hostel ni sangat-sangat bagus sebab dia ada banyak pilihan, banyak bilik. Sebab masa kita orang sampai, bilik untuk satu blok bangunan yang seberang yang tempat kita orang tanya dekat reception ni dah penuh. Rupa-rupanya dia ada seberang lagi satu blok guest house tersebut. Dia beritahu memang bersebelahan saja. So tak susah. So kita orang pilihlah hostel tersebut sebab dia banyak bilik, and then sangat bersih dan sesuai dengan kita orang. Okey, itu saja tips untuk kali ini. Semoga bermanfaat kepada semua. Kita sambung lagi episod akan datang. Apa yang akan berlaku apabila Mr. A.A dengan rakan-rakan sudah berada dekat Phnom Penh, Cambodia.